Sebanyak 485 fasiliti tandas di rumah ibadat pelbagai agama di Semenanjung Malaysia dinaik taraf dan dibaiki sejak April tahun lalu. Menteri Alam Sekitar dan Air, Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, ia membabitkan peruntukan bernilai RM10 juta. Setakat Februari lepas, kerja-kerja tersebut telah siap dilaksanakan 84% atau 407 buah rumah ibadat yang terpilih seperti surau, kuil, tokong dan sebagainya. Purata kos keseluruhan bagi setiap rumah ibadat terbabit menelan belanja RM20 hingga RM30,000 bergantung kepada saiz. Kita jangka pada Mei nanti kita akan siap semua projek dan kita telah pun melantik bukan 485 kontraktor tempatan yang alhamdulillah saya puas hati beberapa tempat yang saya tengok kerja-kerja mereka ni bukan hanya sangat untung saja tapi mereka juga tu menyumbang ada saham mereka sendiri untuk kelestarian rumah ibadat. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena majlis perasmian dan penyerahan projek penambahbaikan fasiliti tandas di rumah ibadat di Madrasah Haji Junoh, Kampung Paya Keranji, Kota Baru.